Saya ni nak buka social media secara casual, secara ringan-ringan je. Saya ada kesabaran lah untuk macam ada loading time tu sikit. Hello, Assalamualaikum semua. Selamat datang ke Cikgu Ulwan Siapa Degil. Saya Rotan. Alright, sebelum ni saya ada buat video yang membincangkan tentang korang nak beli phone yang mana. Phone yang canggih 2020 tetapi dia punya spek sangat rendah, ataupun korang nak beli misal kata Note 9 saja. Dia adalah berbentuk flagship, cumanya keluaran dia adalah keluaran 2018. Korang beli second hand, in which harga dia lebih kurang sama saja. So untuk video kali ni saya nak ceritakan lah lebih kepada sudut korang yang beli phone 2020 tapi dia punya harga murah. Dekat tangan saya ni adalah Realme C11 C11 yang harga dia hanyalah RM399 ataupun RM400. Okey. Dan untuk conclusion awal saya bagi tahu siap-siap, walaupun phone ni murah tetapi saya pun surprise yang saya sangat-sangat suka dengan phone ni yang Realme dah buat. Kenapa saya cakap macam tu? Korang kena dengar dululah explanation saya. Okey. First things first, Realme C11 ni dia ada 6.5 inch IPS display. Dia hanyalah resolution 720p lah. Lepas tu dia punya charging port dia adalah micro USB. So ini adalah dia punya downside lah. Tapi fine lah, macam saya cakap, harga dia murah. So kenapa kau nak komplain lebih kan? Micro USB pun masih lagi banyak di support kan. Banyak lagi wire-wire yang korang boleh beli lah dekat luar sana. Fine, okey. Tapi dia punya kata apa, highlight feature dia adalah bateri dia memang besar, 5000 mAh. Berbanding dengan misal kata Note 9 saya ni kan, harga dia waktu saya beli 3700, bateri dia adalah 4000 mAh. Boleh bertahan 1 hari suku lebih kurang macam tu. Lepas tu saya dah kena cas. Tapi kalau Realme ni bang, boleh sampai 2 hari suntuk. Maksudnya hari kedua malam tu barulah saya boleh cas benda ni. Okay. So sangat-sangat perfect kepada orang-orang yang memang malas nak bawa power bank ke, malas nak cas ke apa kan, sekadar nak guna social media tu semua. Saya rasa phone ni sangat-sangat perfect untuk you guys. Kenapa saya cakap perfect? Sedangkan banyak yang cacat cela. Misal kata yang cacatnya adalah RAM dia. RAM dia 2GB. Cikgu Ulwan, RAM dia 2GB boleh hidup ke? Boleh boot ke? Boleh macam laju ke apa kan? Sekat-sekat ke apa kan? Dia macam ni First, macam saya cakap, phone yang korang beli ni sangat-sangat murah. Plus kalau macam ada hiccup sikit-sikit, okey lah, sebab dia phone murah. Dan kita tak boleh nak komplain lebih kan? Kalau macam phone Note 9 saya yang saya beli 3699, 3700, kalau dia ada hiccup sikit pun, memang saya mengamuk. Kenapa saya nak mengamuk? Sebab saya dah invest, duit saya dah dekat 4000. Tapi tiba-tiba ada hiccup, saya rasa memang saya akan attack gila-gila babeng lah. Tapi kalau 399, kalau setakat ada hiccup sikit-sikit, okey je sebenarnya kan. Kalau sekadar kalau kita buka application tu semua kan, okey je. Macam dia nak start lambat sikit, okey je pada saya. Nak buka Instagram contoh, okey je. Saya okey je dengan loading macam ni sebenarnya. Sebab saya fikir saya ni nak buka social media secara casual, secara ringan-ringan je. Saya ada kesabaran lah untuk macam ada loading time tu sikit. Kalau macam Note 9 ni memang dia dah tak ada loading lah. Kalau kita buka macam kata YouTube, dia terus boleh buka, nampak? Kan? Tapi padanlah dengan harga yang korang beli. Now, Cikgu Ulwan, boleh tak Realme C11 ni main game? Saya pernah main game PUBG Mobile dalam Realme C11. Dan surprisingly guys, pada saya acceptable lah. Sebab dia masih lagi boleh bermain game dalam 28, 29, 25 FPS. Bermaksud FPS ni very stable lah untuk kita main dengan kawan-kawan kita. So bila saya main PUBG tu semua, saya rasa okey lah. Dia mungkin awal-awal je loading dia agak lambat sikit, tapi bila dah start masuk gameplay, saya rasa okey je. Not that big issue lah. Cumanya bila RAM dia 2GB, kita akan rasa bila dia nak pindah-pindah apps kan. Kadang-kadang kita nak buka 9GB, kemudian kita nak patah balik kepada misal kata apa tadi Instagram tadi. So dia macam agak loading sikit lah. Sebab RAM dia 2GB, so dia terpaksa tutup apps yang sebelum ni, kemudian barulah buka kepada yang apps yang sekarang, patah balik kepada apps yang sebelum ni, dia hold yang apps yang sebelum tu, RAM akan disalurkan kepada apps yang kita dah buka sekarang. Trik dia adalah first, mindset korang membeli Realme C11, membeli produk RM400, RM500 dengan mindset yang betul, which is saya nak gunakan social media ni secara ringan saja. Nak balas komen YouTube pun boleh, nak browse 9GB boleh, nak tengok Twitter boleh. Tapi kalau dah sampai tahap gunakan phone ni untuk tujuan company, balas email ke, sekejap nak tengok YouTube, sekejap nak buka game, sekejap nak buka game yang heavy, sekejap nak tulis nota, nak guna untuk phone recording ke, audio recording ke, apa semua bagai, dia akan rasa a bit jumpy sikit lah. Tapi kalau korang just guna biasa-biasa, pada saya phone ni dah cukup sangat lah. Dan saya pun walaupun banyak menulis nota menggunakan Note 9 ni, saya rasa bila saya convert kepada Realme C11, saya rasa still okay. Dan saya macam suka gila dengan interface yang Realme dah buat. Sebab interface yang dia buat ni sangat-sangat clean you guys nak banding dengan misal kata Xiaomi kan, banyak gila apps yang bloatware, dia punya sistem pada saya agak cacah marbah lah. Tapi Realme yang produk murah macam ni pun saya rasa saya puas hati dan saya macam kagum lah dengan apa yang Realme boleh buat. Sebab
nak buat interface yang pada saya sangat-sangat clean, sangat-sangat simple macam ni, tak semudah itulah sebenarnya kan. So dengan the price point 399, korang masih boleh lagi dapat Android latest, which is Android 10. Saya rasa device ni pun boleh dapat juga Android 11 nanti, sebab dia baru keluar kan. Dan saya guna juga kamera tu semua, selfie mode, portrait mode, mode yang biasa, HDR mode, night mode pun ada juga guys. Okay, record video full HD 1080p semuanya okey. Pada saya berpatutan lah. Just nak tengok gambar anak-anak anak-anak kecil-kecil tu kan, anak kucing ke macam tu kan, okey je lah. Tapi kalau kau nak gunakan for the sake of nak buat kerja-kerja untuk syarikat kan, nak kena ambil gambar yang cun-cun sikit, saya rasa phone ni kita boleh tolak tepi lah. So nak cakap, kalau korang nak beli phone yang harga dia RM400, RM500, make sure that you know apa kelebihan dan juga apa keburukan dia. Dan juga korang kena siap identify korang nak beli phone ni sebab apa. Kalau korang beli phone Realme C11 ni dan expect korang boleh main PUBG atau COD dalam 60 frames per second, 2K resolution tu semua, korang lah yang sendiri bodoh. Sebab phone ni bukan design for that. Dia design untuk light usage, bukannya heavy usage. Saya rasa saya sangat berpuas hati terhadap teknologi sekarang. Phone-phone yang low end, mid end ni pada saya sangat-sangat sesuai kepada majoriti pengguna social media. Okay, so shout out kepada Abu Git Studios sebab dah provide saya Realme C11. Korang boleh check out dia punya channel lah, ada banyak review pasal phone tu semualah. Okay, right, so itu sajalah kot untuk video kali ni. Apa lagi yang you guys nak tahu berkenaan dengan video editing ke, video shooting ke tu semua, korang boleh roger dalam ruangan komen di bawah. Saya Cikgu Ulwan, siapa degil, saya Tonton.